A. Apple. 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 B. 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 Ball. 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 B. C. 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 Clock. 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 D. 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 Dog. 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 E. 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 Egg. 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 F. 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 Frog. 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 G. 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 Goat. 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 H. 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 Horse. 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 I. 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 Ice cream. Ice cream. Ice cream. J. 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 Jeep. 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 K. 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 Key. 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 L. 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 Lion. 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 M. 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 Mango. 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 N. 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 Needle. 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 O. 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 Orange. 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 P. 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 Parrot. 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 Q. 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 Queen. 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 R. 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 Rat. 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 S. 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 Ship. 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 D. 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 Television. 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 U. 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 Uncle. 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 V. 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 Violin. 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 W. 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 Whale. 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 X. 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 Christmas tree. Christmas tree. Christmas tree. Y. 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 Yak. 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 Z. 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 Zebra. Zebra. Zebra.